Sebelum saya tangguh mesyuarat pada pukul 1, Yang Berhormat Masjid Tanah, sila bangun. Belum buku peraturan ada kan? Baik, sila dengar ya, apa yang saya nak baca ni. Dalam apa-apa perbahasan, tidak boleh disebut kelakuan, jelas ya, atau sifat-sifat sesiapa ahli-ahli parlimen atau siapa-siapa pegawai kerajaan selain daripada kelakuan dalam menjalankan urusannya sebagai ahli parlimen atau pegawai kerajaan. Sebelum saya buat ruling, apa yang dimaksudkan tadi? Saya kalau pada pandangan saya, ia kelakuan menteri. Saya rasa saya nasihatkan, tariklah balik. Adalah menjadi tanggungjawab saya jika melanggar peraturan. Tak jelas atau tidak Yang Berhormat menyebut seseorang menteri menari-menari dan dalam keadaan mabuk, recorded. Saya minta Yang Berhormat Majlis Tanah tarik balik. Terima kasih Tuan Speaker. Tapi saya nak saya faham apa yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Speaker. Cuma saya nak memberitahu kerana ianya ada kena mengena dengan maksudnya bidang kuasa beliau sebagai menteri. Tapi saya tidak ada masalah untuk menarik balik kerana ianya pun sebenarnya pun telah diketahui umum. Terima kasih. Tahu. Walaupun sedemikian, peraturan menyebut di dalam dewan kelakuan selain daripada tugasnya tidak boleh sebut. Baik, tarik balik ya. Baik. Yang Berhormat, saya rasa kita sambung selepas dalam pukul 2:30.